Mana pergi cikgu ni? Dia senyap. Eh, pada tadi. Aman dah solat. Dah habis solat pun dia diam je. Mana dia pergi ni? Cikgu? Kat luar ke apa? Oh tak, kalau kunci ni dia tak ada kat luar ni. Mana Mak Rafi? Tengok tu. Ha, dia tengah makan ke apa tu? Cuba buat apa? Ya Allah, tak tunggu aman pun. Makan apa? Rendang ni tu air lah. Makan apa? Rendang air tu. Rendang. Panah balik. Orang semua dah balik. Orang semua dah balik. Orang dah balik makan lah. Lapar. Apa? Lauk apa ni? Rendang maman daging itu cik tu kan beku kan kan. Rendang apa? Rendang maman daging. Ni rendang itik, ada lemang. Aman punya ada tak? Ada lah dalam tu simpan. Mana bawa balik. Ingat cikgu nak habis ni ke. Rendang rendang daging ni ada tak? Mana ada, ni ada. Ni rendang daging. Ni cikgu punya. Kena ada. Cikgu punya nak makan juga. Orang ramai-ramai kita tak dapat nak makan sangat. Tu apa? Lemang. Lemang, lemang ada lagi tu. Lemang. Tu air apa tu? Ni air anti kolesterol. Kayu manis. Kayu manis gendam dengan ni. Tapi memang buat ni memang elok. Kayu manis yang jenis yang mahal sikit tu. Cikgu gendam semalaman dekat ni dengan air panas. Pagi besok tu minum ataupun buat rutin lah. Cikgu minum air tu sekali lah. Mak pun nak makan. Ah, makan. Nanti habis cikgu punya undang. Sibuk orang nak makan, dia nak makan. Dalam malangkan nak balik balik Kelantan. Lemang ni jangan makan kan, mengantuk kan nak balik yang. Aku nak makan. Makan kena itik ni, nama maman cikgu punya eh. Ni Aman dia beli air barbikan lah. Jom kita celebrate raya. Hmm, bodak ni. Apa? Nak celebrate raya. Mana ada leher macam cikgu tak nak leher, leher itik. Tak, Aman nak ni dulu. Ambil. Ha. Ni. Nanti dia balik kantor dapat lagi sebekas. Ya. Yeah. Cikgu yang tak ada. Not fair. Mana? Nak buka ni. Ha, dapur, Mek, dapur. Yang tempat buka. Yang tempat buka tin tu. You know how to use it, kan? Boleh tak? Daging kobab dah habis. Okay ni, barbecue. Sedapnya. Sedap tau, dia kalau minum makan minyak-minyak ni, kena minum air. Air karbonat. Sparkling. Oh dah. Menitik ni ke tulang lah. Dia apple eh? Apa tu? Banyak apa? Apple dan ikan. Nak rasa ni. Rendang. Maman dia mana? Cikgu dah tangguh kan? Okay. Jom kita makan. Itu halus. Kena buat awal-awal. Bismillah. Lagi aman nanti ya. Sedap. Nama mama memang sedap. Ya, hari esok kita buat. Eh, Manisa balik cuti Labor Day. Ada ke? Labor Day tu Aman ambil cuti. Ambil cuti. Kita buat rendang maman. Kita buat rendang maman. Kita buat... Kita guna Aman. Kita guna maman tu. Aman balik. Ya Allah, dia tangguh Aman cikgu. Nak asal keping, asal keping. Maman, sikit. Dah habis. Bagilah asal keping. Okey dah. Alamak, nasi dah habis, lauk ada lagi. Suka dia pakai kuah. Ini pedas sikit. Buat kali. Aman ada dengan maman, itik dengan ayam gajah.
Yang aja sedap. Lama tak makan ni. Sedap. Yang hari pertama lah yang Amin rasa sedapnya daging ayam ni. Tu ada. Tak, Amin tak makan. Terima kasih. Amin tak rasa. Amin rasa Kak T punya. Bukan. Amin ambil kita punya rendang ni. Kita tengok dalam video tu balik. Okay. Amin macam leher nak nak. Bukan leher. Leher. Mana? Ni leher. Ni hati. Leher itik dua, sekali dua masuk dalam ni. Ha. Rasa macam nak makan lemang. Makan? Takut. Maaf, besok cikgu cuti lagi. Cikgu cuti. Aman tak? Aman nak dry, mana kan? Tak boleh. Lain rasa dia. Dia nak kena makan ni. Ya. Dia tak ada campur, man. Dia kalau nak makan rendang Maman. Sebab rendang ni dia tertumbang. Yang ni silapinya. Dia lain rasa dia. Satu-satu saja makan. Dia kena mix. Maka rendang Maman ni daging ni. Tengok tak apalah. Tengok tak apalah masak. Yang penting pakai santan original. Original. Lepas tu santan tu tak boleh ada yang macam campur dengan kelapa-kelapa yang dah, you know, dah terlebih masak, kelapa yang dah berlendi. Buat rendang Maman ni dia pakai cili api je. Cili api kunyit je. Lepas tu santan. Santan? Serai. Serai. Cikgu tak campur apa pun. Oh, halia, halia sikit, halia sikit. Halia sikit. Maman letak halia sikit. Optional lah. Biasanya memang tak tambah apa pun. Ya, dia buat. Tengah dia kena rasa kita tu ada cili api. Ini cili api. Punya hidup. Benda ni halus. Lepas tu tak payah tumis-tumis pun. Minyak pun tak payah. Tu lebu ni ayam. Eh, daging. Nampak ada. Pada kecut. Masuk santan. Dan gaul-gaul-gaul. Masak-masak-masak. Dah kering sikit. Baru masuk Maman. Oh, nak raya ni. Nak besok pun nak balik raya. Besok raya kat Kelantan. Mana boleh minum air senang-senang makan? Dia rasa, rasa pedas sikit. Mama tidur ke? Mak tu dia. Kau pun dah? Lepas tengah. Lelak tu senyap. Ada Mama lagi nak. Mama. Ambil nasi ni. Nasi lah. Sayang. Dia kalau berhenti, pedas. So, kena teruslah makan. Reason nak makan banyak. Kalau berhenti, dia pedas. Dan nama pun cili api, memanglah podeh. Lado api. Dan nama pun lado api. Nak tak? Nak? Nak? Sikit. Tarik, tarik. Cikgu nak yang atas. Kau apa dah? Kau dapat lebih. So, pukul 10, 9 tidur, pukul 3, 4 bangun, pukul 5, pukul 4, 3, geraklah. Tidur kan, kena tutup lampu semua. Handphone tak boleh buka. Pukul 4, pukul 5 bangun lah. Bangun pun nak pergi sempat. Gerak. Okeylah, nak makan. Amal nak jumpa kawan Amal. Ya. Cak Petronas ketih kan, Parker. Kawan kerja kat Sudan dulu. Mana dekat situ, dia nak jumpa Pakar. Pakar. Oh, sebut Pakar eh? Macam mana Pakar? Pakar. Orang Terengganu eh? Singgah sekejap. Singgah rehat-rehat. Sambung lagi balik. Sambung jalan. Sambung jalan lagi ke Kuala Terengganu. Tengoklah, tu kawan-kawan tu kerja. Besok dah start kerja. Kalau free, jumpalah. Tak free, terus tak ada rezeki. Kelantan. Balik Kelantan. Pergi uruskan kucing-kucing kat rumah tu. Balik Kelantan. Cikgu mungkin bulan lepas raya kot datang sana kot. Tengoklah macam mana. Sebab dah sekolah cuti susah. Cuti tak macam dulu, cuti kerja pejabat. Cuti kerja pejabat tu macam boleh mohon cuti bila-bila. Sekolah tak boleh. Nyamang konyang. Amal yang makan ni, makan nasi lah.
Okey sikit lah. Nak? Tak gian, tak gian. Ni mana? Mana makan dengan ni. Alhamdulillah. Nak buat air kopi tapi kan takut tak dapat tidur lah kan. Tak payahlah. Okay lah. Kelantan ni kena start puasa. Yelah melantak eh. Semua dia tumbek eh. Puasa 6. Cikgu pun sekolah puasa 6. Kecuali ada jamuan hari raya kat sekolah baru tak payah puasa. Itulah mana jabatan-jabatan ni ajak. Mungkin dia puasa awal-awal. Dah ujung-ujung tu dia akan berdaya jamuan raya ni. SDM lah ajak. Lai syak lah man. Sedap lah air tu. Sikit lah. Adik. Adik dah sampai ke? Sekejap. Hello. Bangkat pintu adik sampai. Sekejap. Adik sampai. Kita tengok dia tak. Tak ada padam dia lah. Takut memori penuh. Dia dengar record je.